Kemelut rumah tangga pengarah sensasi Syamsul Yusuf dengan isteri pertamanya Puteri Sara Liana berterusan apabila perbincangan perceraian di Mahkamah Rendah Syariah di sini hari ini tidak berjaya. Peguam Syari Azmi Muhammad Rais yang mewakili Syamsul dalam prosiding berkata proses hari ini tidak mencapai persetujuan. Berikutan tiada lafaz cerai daripada Syamsul. Prosiding dijangka akan diteruskan dengan laporan Jabatan Pendamaian CKP di Hakim Syari'i Al-Makhrudin Ilyas. Usaha nak selesai kes secara persetujuan tidak berjaya. Terdapat beberapa perubahan dibuat oleh Puteri Sara berkenaan Ira Kaza dan tuntutan lain katanya. Sebelum itu, proses sul yang berlangsung pada jam 10.30 pagi tadi juga tidak berhasil berikutan tiada persetujuan. Dalam prosiding terdahulu, Mahkamah Sama menetapkan hari ini untuk Syamsul atau nama sebenarnya Muhammad Syamsul Muhammad Yusuf melafazkan cerai terhadap Puteri Sara atau nama sebenarnya Puteri Sara Liana Magad Kamarudin secara baik mengikut Seksyen 47 Akta Undang-Undang Keluarga Islam Wilayah-Wilayah Persekutuan 1984. Mahkamah menetapkan prosiding lafaz cerai dibuat hari ini selepas peguam syari'i yang dimewakili kedua-dua pihak memaklumkan terdapat perkembangan baru dan penyelesaiannya. Bagaimanapun, terma penyelesaian akan dimaklumkan pada tarikh tersebut yang mana ia akan direkodkan. Antara terma penyelesaian itu ialah hadana, nafkah anak, muta'ah, nusyus dan harta sepencarian. Syamsul dan Puteri Sara berkahwin pada 8 Mac 2014 dan hasil perkahwinan dikurniakan dua cahaya mata, Syekhul Islam dan Sumayyah.